Tengok. Uish. Masih meletup-letup lagi ya. Kena jaga-jagalah. Alright, kita proceed. Ha, ASMR. Dengar bunyi masak. Hai, saya Sean. So, hari ni weekend. Tak ada apa yang nak buat. So, saya dah janjikan nak buat satu masakan kung po kan. Kalau anda ada mengikuti video sebelum ni, yang Peter selalu cakap ikan keli ni buat kung po sajalah, ikan itu buat kung po sajalah. Kung po? Ini tu lah ikan kung po. Semua dia nak buat kung po saja, macam dah tak ada style yang lain. So apa sebenarnya style kung po yang itu? Itu sebenarnya style masakan orang Cina lah yang dipanggil kung po. Tapi kalau anda search, memang anda boleh dapat lah kung po ikan ada, kung po ayam ada, kung po segala-gala apalah. So hari ni Sean nak masak lah ikan keli yang kita dapat pada hari itulah. Okay. So ikan keli tadi ya. Mantap. Yang Mr. Peter dapat punya di sungai tu, yang sekilo lebih tu, memang saiz-saiz makan lah tu. Alright, so sekarang saya nak buat preparation. Kita nak sembelih ikan dua semua tu. Lepas tu kita masak style kung po. Pastikan anda follow video ni sampai akhir ya. Sean ada sharekan resepi dia lah. Dan kita review sikit lah apa rasa masakan Sean lah. Sean dah lama tak masak tau. So, pastikan anda support lah. Okay, support. Sekarang boleh tekan subscribe, like, share, komen semua boleh. Kalau anda nak try masakan saya nanti, dah habis video, balik anda try. Okay, sekarang kita pergi masuk dapur. Okay, so walaupun ini bukan rancangan memasak lah, tetapi ini ramuan yang kita akan gunakan pada hari ini. Ada kicap soya, ada cuka hitam, ada oyster sauce, ada gula, ada pepper, white pepper. Ini air tepung gandum, lepas tu ada air lah. Nah, ikut sukatannya pula, ha, nanti saya minta pembantu saya, pembantu muda saya untuk tolong preparekan dan bagi tahu sukatan-sukatan dia lah untuk resepi kung po ini. Okay, so sekarang ingredient dia yang pertama, soya sauce 15 ml. Okay, 15 ml lah. Lepas tu gula 5 gram. Lepas gula kita letak oyster sauce lah. Oyster sauce dalam 8 ml. Dah lepas oyster sauce, kita masuk saja ini black vinegar lah. Black vinegar ni 5 ml saja. Okay. Dah black vinegar, kita masukkan white pepper 3 gram. 3 gram saja. Kalau nak pedas-pedas sikit, bolehlah masuk banyak sikit. Lepas tu kita masukkan air 15 ml. Air biasa, air kosong 15 ml. Dan last sekali, ini cornstarch lah. Cornstarch water 60 ml, artinya bancuhan air gandum lah. Tepung gaya gandum lah, tak sure lah. Ni 60 ml. Dah masuk, kita kacau-kacau dia. Kacau-kacau sikit. Kacau-kacau-kacau. Alright, dan lepas tu kita simpan lah. Nanti kita nak masak dia punya sos. Cuka, vinegar. Okay, so ini ikan keli yang saya dah fillet tadi. Berusaha, bersusah payah, baru siap fillet. First time fillet ikan, so dah fillet saya potong macam ni lah, ketul-ketul macam ni. Dan sekarang kita nak goreng dia. Sebelum goreng, kita kena perap dia dulu lah. Perap dia sikit, masukkan garam lah. Secukup rasa, tak payah banyak. Bergantung kepada berapa banyak lah ikan yang anda ada. Sebab ni bukan rancangan memasak lah. So memang tak ada apa kuantiti yang sebetulnya. Masukkan sedikit lada putih. Lepas tu, Sean tahulah, Chinese kan? So ini adalah cooking oil ya. Cooking oil pula. Ini adalah cooking wine. Ha, ni yang saya guna.
So kalau anda yang non-Muslim nak try, tak payahlah masuk yang ni, boleh je. Sebab ni dia bagi rasa tu lah, wangi tu dia naik sikit. Kalau tak ada, skip saja, masukkan telur sebiji. So kita pecahkan telur yang ni. Nanti kita nak cicah dengan tepung. Lepas tu kita goreng. Lepas tu kita letak tepung lah. Tepung gandum ke, tepung ubi ke, tepung apa-apa je lah yang korang boleh. Bagi dia kering macam ni. Ini letak, nanti kita goreng. Okay, so ini daging ikan lah yang sudah letak tepung lah. Dan sekarang kita nak goreng dia. Test suhu sikit. Okay, dah berbuih-buih tu, nanti dia okay lah. Masukkan ikan. Tuan jarang masak lah. So macam ni lah skill. Walaupun bukan kata tak tahu memasak lah, tapi jarang masak. Tengok, wuih, masih meletup-letup lagi ya. Kena jaga-jaga lah. Alright, kita proceed. ASMR dengar bunyi masak. Okay, dah siap goreng. Sekarang kita nak buat ni ya. So ingredient di sini ada bawang putih, halia, ini bawang merah, cili ya, cili kering ya. Ini ingredient yang mesti kena ada lah. Dan ini bawang hijau, ni panggil apa? Untuk cantikkan dia sajalah. So kita kena tumiskan dia dulu ah. Masukkan sikit minyak. Ui, banyak tu. Okay, lepas tu kita tumiskan benda-benda ni lah. Kita masukkan semua ni. Okay, kita tumis dia sehingga naik bau dia lah. Kita garing lah macam tu. Kalau anda suka makan yang pedas sikit, masukkan cili kering tu banyak sikit lah. Saya tak apa-apa, boleh tahan berat pedas lah. So, ini saja yang saya mampu lah. 3 batang je. ASMR dengan sikit. Lepas dah naik bau dia, kita masukkan ikan. Okey. Masukkan ikan, kita jauh. Lepas tu kita masukkan sos kita yang dah prepare tadi kan. Masukkan sos, sebab dia dalam tu dia ada apa, gandum. Air kanji. So dia dah mula pekat lah. Dah mula pekat. Kita masukkan ini bawang sikit, bagi colour dia cantik. Okay, kacau dia sikit. Nak nampak cantik kan? Kacau sedap dia. Dan last kita masukkan gajus ya. Gajus yang dah siap panggang lah. So ini untuk cantikkan dia lagi. Biasanya kalau kumpau ataupun kompo lah, yang tradisional memang dia ada masukkan inilah sebagai dia punya makanan sampingan dalam ni. Okay, kita buka, kita letak. Alright, so kita masukkan satu pack lah. Ni pun makan lah, banyak-banyak pun dah tu, sedap kan. Alright, kita kacau. Dah siap lah. Kompo masak ikan keli. Okay guys. So ini ya, kung po style kung po lah untuk ikan keli. Alright, so dah bersusah payah masak. So sekarang kita nak try rasa dia macam mana. Alright, ni ikan keli ya. Tengok, wow, bau memang best. So sekarang fans sedap. Oh, jom kita makan lah. Saya try rasa dia. Ini first time lah Sean masak style kung po yang ni. So consider okay lah. Hidu memang best. Kita try rasa dia. Wow, perangup lah. Di luar. Wow.
sedap eh. Dia punya kulit tu lah, crunchy saja kalau anda boleh dengar. Rasa dia pun sedap. So ini kalau anda adalah ikan keli ke, ikan apa-apa ke, ataupun nak masak ayam pun boleh. Semua boleh. Tong Po ni memang masakan style Chinese lah, Cina. So kalau anda nak try, bolehlah anda try masak dan komen di bawah macam mana rasa dia. Bagi saya memang sedap punya. Okay, kita jumpa lagi pada video akan datang. Kalau ada peluang, kita share lagi cara masakan Cina yang lain. Memang mantap. Right, kita jumpa lagi pada video akan datang. Itu saja untuk kali ini. Bye-bye.